Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini adalah pendedahan Anwar Ibrahim sendiri berkaitan dengan keadaan terkini daripada parti pembangkang yaitu Perikatan Nasional. Anwar Ibrahim kata, makin ramai ahli parlimen pembangkang hilang percaya pada parti sendiri. Saudara-saudara sekalian, bagaimana mungkin Perikatan Nasional sebagai pembangkang boleh menjadi parti ataupun gabungan yang berwibawa sekiranya ahli parti ataupun ahli parlimen sendiri sudah milah, mula hilang percaya terhadap parti mereka itu. Di samping itu, dari mana desas-desus para penyokong Perikatan Nasional khususnya Cyber Trooper, Laskar-Laskar Media Sosial Perikatan Nasional yang masih tak henti-henti lagi mengatakan kononnya Anwar Ibrahim akan tumbang melalui tebu katap kita nak tahu sebenarnya daripada mana mereka boleh menumbangkan Anwar Ibrahim tanpa ada sokongan ahli parlimen selain daripada itu daripada mana celahnya mereka boleh menambahkan defisit bilangan sokongan terhadap perikatan nasional yang kini semakin bertambah kepada pakatan harapan barisan nasional kerajaan madani ini Anwar Ibrahim kata ini adalah perkara yang memang mengejutkan semua apabila ahli parlimen pembangkang sendiri hilang percaya kepada parti sendiri. Anwar Ibrahim percaya lebih ramai ahli parlimen pembangkang akan menyokong kerajaan perpaduan kerana hilang keyakinan terhadap parti mereka apabila perubahan kerajaan yang dijangkakan tidak berlaku. Anwar berkata mereka hanya dijanjikan dengan janji-janji palsu dengan pelbagai langkah tebuk atap yang nyata tidak memberi kenyataan dan memainkan persepsi negatif termasuk isu-isu perkauman. Mereka diberikan harapan walaupun saya katakan atap ini bukan atap rumbia tetapi atap konkrit. Mereka berpindah dari Dubai ke London dan mereka lupa atap konkrit jauh lebih tebal. Dan apabila terhakis harapan orang-orang ahli parlimen yang dijanjikan perubahan akan berlaku ini, seorang demi seorang akan meninggalkan parti mereka. Katanya dalam ucapan perasmian penutupan di Konvensyen Kerajaan Perpaduan Perak di Ipoh hari ini. Turut hadir, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga pengerusi Barisan Nasional BN, Menteri Besar Perak Datuk Seri Saarani Muhammad yang juga pengerusi BN Perak, Pengerusi Pakatan Harapan Perak Datu Sri Mujahid Yusuf dan Naib Pengerusi DAP Engkor Ming. Anwar yang juga pengerusi PH berkata, Kestabilan kerajaan perpaduan termasuk gabungan dari Sabah dan Sarawak adalah kuku dan pihak yang sentiasa cuba menggugatnya perlu menerima kenyataan gabungan itu akan kekal sehingga ke akhir penggal. Yang di Pertuan Agong pada malam tadi juga menasihatkan agar Pemimpin politik memelihara perpaduan dan kepimpinan perlu menumpukan untuk memacu pertumbuhan dan biar bicara soal merancang setelah lima tahun atau akhir penggal. Saya yakin juga Tuanku Sultan Johor yang akan menjadi agong akan mempertahan pendirian yang sama, kata Presiden PKR itu. Anwar dalam pada masa yang sama berkata, kerajaan perpaduan perlu menumpu usaha memacu pertumbuhan ekonomi negara kerana mereka masih mempunyai empat tahun untuk membuktikan kejayaan mereka. Katanya lagi, kerajaan perpaduan akan terus mempertahankan prinsip sedia ada termasuk menjaga hak majoriti Melayu dan bumi putra. Saudara-saudara sekalian, beberapa komen daripada netizen di ruangan komen Malaysia kini, A1976 kata pembangkang tiada fungsi bukan bagi idea untuk bangunkan negara, tapi sibuk dengan isu perkauman. Sekarang baru kamu tahu, kata A1976. Prejudis pula kata di dalam ruangan Malaysia kini, komen Malaysia kini kata, masing-masing dah jadi gangster mahkamah. Sebab itu bersungguh-sungguh buat langkah kanan-kiri, takut nak masuk penjara, Apapunlah komen anda untuk isu kali ini, yaitu makin ramai ahli parlimen pembangkang hilang percaya pada parti sendiri. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi, bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Baru walaun, baru saja walaun, baru saja pemimpin-pemimpin di luar sana yang benci Anwar, cuba menyerang Anwar, cuba mau malukan Anwar, cuba mau menghentam Anwar. Baru saja mereka nak merancang kononnya mau cipta sejarah untuk kalahkan Anwar. sekalinya ini pula yang Anwar lakukan dan mereka terbisu tidak mampu buat apa-apa lagi bahkan semua rancangan mereka untuk mau menghancurkan mau meng meranapkan Anwar Ibrahim gagal di tengah jalan ini apabila disahkan bahawa Madani uh, kerajaan Madani atau kerajaan perpaduan melalui Perdana Menteri telah mengumumkan pemansuhan pencen turut terpakai kepada jawatan berpolitik. Ha, yang ini kita tunggu. Yang inilah yang terbaik. Bukan sekadar penjawat awam yang uh, menjadi uh, menjadi orang yang diberhentikan atau dipemansukan pencen, tetapi juga turut terpakai kepada jawatan politik. Jadi ini yang diimpi-impikan oleh rakyat yang ada di Malaysia khususnya kepada ahli politik. Kata mereka, ahli politik ini mereka menang saja, bekerja beberapa tahun, sudah layak dapat pensiun. Mereka lah yang patut diberhentikan pemansu, ah, diberhentikan atau ah, dimansuhkan pensiun, kata mereka. Bahkan pensiun mereka jauh lebih besar daripada penjawat awam. Maka dengan itulah apabila Anwar Ibrahim mengumumkan pemansuhan pencen turut terpakai kepada jawatan politik. Maka berhentilah mulut-mulut puaka yang nak mahu jatuhkan Anwar Ibrahim melalui isu pemansuhan pencen ini. Maka dorong tidak boleh buat apa-apa lagi lah. Dan kita bersyukur kerana begitu cepatnya Perdana Menteri Anwar Ibrahim membuat keputusan ini. Cadangan skim tidak berpencen untuk penjawat awam juga terpakai kepada ahli politik berjawatan, termasuk wakil rakyat, kata Anwar Ibrahim. Perdana Menteri berkata, secara prinsipnya kerajaan bersetuju dengan keputusan berhubung pemansuhan pencen kaki tangan awam. Kalau kita mula pada 1 Februari 2024, semua kemasukan baharu itu tidak berpencen. Maka itu juga sama untuk semua pelantikan baharu termasuk ahli politik, kata Anwar. Yeah. Jika ada orang kata, mengapa tidak ahli politik, tidak soal lain, ah, tidak ahli politik, tidak soal lain ada yang pernah jadi menteri besar, jadi menteri, kemudian jadi timbalan Perdana Menteri. Itu menunjukkan perlembagaan kita boleh kaji tapi tak boleh kebelakangkan retrospektif. Katanya kepada pemberita ketika makan tengah hari bersama rakyat di desa Sri Hartamas, Beliau berkata mana-mana negara termasuk menteri tidak boleh bertahan dengan kedudukan ekonomi semasa dan memerlukan perubahan terhadap sistem pentadbirannya. Tetapi katanya apa juga perubahan ingin dilakukan kerajaan perlu didahului cadangan serta perbincangan termasuk pemansuhan pencen sebelum ia dimuktamadkan. Kita boleh kaji dulu pada prinsipnya saya bersetuju supaya apa saja keputusan yang dibuat untuk perkhidmatan awam terpakai bagi pelantikan politik tetapi dimuktamadkan selepas kajian dan dibawa ke Jemaah Menteri untuk diputuskan. Sebelum ini, Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi dilaporkan berkata, Kabinet meluluskan dasar baru pengambilan secara tetap tetapi tidak berpencen, di mana kumpulan pejabat awam itu akan mencarum dengan kumpulan wang simpanan pekerja kita BLSP. Dalam perkembangan lain, Anwar mengumumkan peruntukan tambahan 5 juta ringgit kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM selepas mengambil kira prestasi Harimau Melaya semasa kempen pilihan uh, Piala Asia 2023 termasuk menentang Korea Selatan malam tadi. Tahniah. Terima kasih kepada Datu Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia yang kita sayang ini karena telah bertindak begitu cekap telah meluluskan peruntukan tambahan 5 juta ringgit tersebut. Sebenarnya pasukan Malaysia untuk bola sepak ini kuat sebenarnya cuma perlu sokongan dan masa yang lebih baik. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.